I don't see a good reason here. I'm going to go I'm going to go to the house. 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 Kerana kita mana nama ibu gaya sih macam guru ibu, ibu ni ada dia kecoh, tu balakan apa kecoh, ha? Especially India zaman, na, especially India zaman, mar nali gaza, just some macam cik dia gua mar, dia gua mar, oh, na sakit macam tu, street nak aku, dia gua mar, na, apa tu? Umur boy, ingin amar lor, ingin awan ni kelu siar lo, mau bayar na, mau berani na, ingin awan ni kelu siar lo, ingin awan sok siar lo, kego, golin kegi, cina apa tu? Kaiman ni kene buai dikun, kaiman ni kene buai dikun, especially dia nama buai, kaiman ni kene buai, ingin amar lor siar lo, kego, mulai gemar, golin kegi cina apa kan? Emak aku mana gua ni burung mar, umur, aku nak lulus itu, mana gua ni burung mar, aku ini burung mar. Kira reason ni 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 dia gemar ros. Mama kagu ibu aku mau ni kerja gemar. Papa dia kerja gemar orang kiri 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 jual nak bawa motor. Check. Ini reason dia gemar. Kena orang negi lu soal lo. Mungkin kau orang negi. Mungkin kau. Jangan apa. Dikun. Kamu ni kena buang. Especially India zaman. Kamu perlu sendiri zaman. Mana especially most especially India zaman. Dikun buang.